insiden yang melibatkan Menteri Belia dan Sukan KBSYB Syed Saddiq Syed Abdul Rahman yang diserang sekumpulan pembangkang selepas tamat penamaan calon pilihan raya kecil Dun Semenyih baru-baru ini. Tapi apa yang lebih meletup lagi ialah isu yang melibatkan Papa Gomo. Isu yang timbul bila mana Papa Gomo menyentuh bahu YB Syed Saddiq, guys. Pukul ke raba. YB cedera di bahu dan dikatakan tisu bahunya koyak. Teruk sangat ke? So hari ini korang bersama dengan Fas yang akan membincangkan tentang topik kita, iaitu Syed Saddiq versi Papa Gomo. Isu yang panas, sepanas-panas keputusan pilihan raya kecil Dun Semenyih. Menarikkan topik hari ini. So bagi korang yang dah aware ataupun korang yang belum aware lagi, seperti yang kita tahu, YB Syed Saddiq membuat laporan polis mendakwa dicekak dalam satu insiden sebaik sahaja selesai membuat proses penamaan calon di Dewan Seri Cempaka, Majlis Perbandaran Kajang. Dan pada 21 Februari pula, sehari selepas dibebaskan dengan jaminan polis, Papa Gomo membuat satu laporan polis terhadap Syed Saddiq atas dakwaan membuat laporan palsu terhadap dirinya. So sekarang kita nak tahulah, betul ke Papa Gomo ni mengkasari YB Syed Saddiq, dan betul ke Papa Gomo ini memang mengaib dan mencurikan YB Syed Saddiq? Dan sebab itulah hari ini Fas dapatkan few callers untuk tanya pendapat diorang mengenai topik ini. Yang agak-agak apa yang diorang rasa tentang topik ini, YB Syed Saddiq versi Papa Gomo. Fas telah mendapat seorang caller. Hello, siapa di sana? Hi, Marsha daripada Keramat. Okay, Marsha, tentang topik kita kan, Syed Saddiq versus Papa Gomo. Marsha aware dengan isu ni? Tahu sikit-sikit je. Okay, bolehlah Fas tanya soalan sikit-sikit. Okay. Boleh-boleh. Apa pendapat awak tentang YB Syed Saddiq kan Menteri Belia dan Sukan? Tapi kenapa beliau tak fit? Sentuh sikit dah mengamuk. Itu bukan masalah fit tak fit pada pendapat saya, sebab benda tu nak menunjukkan siapa yang kuat. Tak logik lah kalau orang nak cakap pasal you kena gaduh juga, kena apa, lawan balik, betul tak? Betul. Sebab saya rasa dia tu kira macam rational lah. Kalau dia gaduh balik, orang akan kira dia macam gangster pula kan. So itulah pendapat. Okay, so ada pihak yang menyatakan tak boleh pegang-pegang orang ni kan. So apa jenis sentuhan yang dianggap sebagai serangan? Sentuhan yang agresif lah, sebab takat pegang-pegang itu tak ada masalah. Contohlah kalau dia ada peminat, dia tiba datang lelaki dengan lelaki kan, diorang kalau tak kenal pun diorang boleh jadi kawan. So kalau nak takat nak pegang biasa-biasa tu tak apalah, tapi dia ada had lah. Maybe dengan cara yang agresif sikit ke, ataupun dengan niat yang tak baik, dan itu barulah kita boleh anggap sebagai serangan. Okay, so adakah YB Syed Saddiq dianggap sebagai seksi? Bagi pendapat Marsha sebagai perempuan, apa yang awak rasa bila dia report polis yang beliau disentuh oleh Papa Gomo? Lembik, manja? Tak rasa dia lembik and manja sebab dia report polis pasal benda tu je. Sebab saya rasa benda tu boleh handle dengan baik. Kalau setiap kali orang pukul kita, kita kena lawan balik, benda tu akan jadi agresif and toxic. Itulah penyebabnya perang antara kaum sendiri, betul tak? So, adakah YB Syed Saddiq dianggap seksi? Ha? Tak jawab lagi soalan tu. Bukan my taste. Ada orang suka kot, maybe. Okay. So, last, pada pendapat awak, adakah setiap YB perlu tingkatkan lagi kawalan keselamatan untuk mereka supaya kejadian sebegitu tidak berlaku lagi? Ataupun YB Syed Saddiq sendiri yang tersilap langkah pergi ke tempat yang sudah tentu penuh dengan pihak pembangkang? I rasa setiap YB ikut keadaan. Tak semua orang kena buat macam tu. Tapi kalau ikut kawasan lah, maybe kawasan tu kawasan parti lain, I rasa maybe perlu. Tapi I tak rasa semua orang perlu. Benda tu bukannya tak boleh dikawal. Adakah Syed Saddiq yang sendiri yang salah sebab pergi ke tempat yang sudah sudah tentu dia tahu situ banyak pihak pembangkang? So dia sendiri jadi cari penyakit? Itu bukan salah dia. Itu salah manusia yang dekat kawasan tu sendiri. Okay. Sebab benda tu tak perlu dibuat gaduh pun. Bukan isu. Apa salahnya orang yang nak pergi sana? Kalau lah orang cakap kawasan ni tak boleh perempuan macam I pergi, takkanlah I tak boleh pergi sebab benda tu je? Bukannya tempat tu diorang yang punya.